Assalamualaikum murid-murid. Apa khabar hari ini? Cikgu harap murid-murid sihat sejahtera pada hari ini. Baiklah, untuk hari ini, fokus pembelajaran bahasa Melayu kita ialah membaca perkataan gabungan suku kata terbuka dan suku kata tertutup iaitu KVKVK. Baiklah murid-murid, mari kita teruskan pembelajaran hari ini. Mari kita lihat gambar yang keluar ini gambar apa ya? Ya, ini ialah gambar ketam. Baiklah murid-murid, mari kita eja perkataan ketam. Sedia murid-murid? K-E-K-T-A-M, tam. Ketam. Sedia murid-murid lagi sekali? K-E-K-T-A-M, tam. Ketam. Baik, mari baca bersama-sama cikgu. Sedia? K-E-K-T-A-M, tam. Ketam. Okey murid-murid, mari kita teruskan untuk gambar yang seterusnya dan perkataan seterusnya. Okey murid-murid, gambar yang kedua ialah gambar jarum. Mari kita eja perkataan jarum murid-murid. Murid-murid dengarkan dahulu ya. J-A-J-A-R-U-M, rum. Jarum. Eja sama-sama cikgu, sedia? J-A-J-A-R-U-M, rum. Jarum. Okey murid-murid, boleh eja? Pandai. Seterusnya. Ialah gambar kasut. Okey murid-murid, mari eja bersama-sama cikgu. K-A-K-S-U-T, sut. Kasut. Jadi sekali lagi murid-murid. K-A-K-S-U-T, sut. Kasut. Okey murid-murid, nanti murid-murid boleh ulang jika belum dapat mengeja lagi ya. Seterusnya ialah perkataan hujan. Okey murid-murid, sedia untuk mengeja hujan, dengar dan ikut. H-U-J-A-N, jan. Hujan. Sekali lagi murid-murid, sedia? H-U-J-A-N, jan. Hujan. Seterusnya murid-murid. Ha, ini gambar apa ya? Ya, ini ialah gambar sebuah rumah. Sedia murid-murid? Eja bersama-sama dengan cikgu. Sedia? R-U-R-U-M-A-H, mah. Rumah. Sekali lagi murid-murid. Sedia? R-U-R-U-M-A-H, mah. Rumah. Okey murid-murid. Adakah murid-murid telah menguasai? Bagus. Seterusnya ialah gambar sebatang pokok. Mari kita eja perkataan pokok. Dengar dan ikut ya murid-murid. Sedia? P-O-P-O-K-O-K-O-K. Pokok. Ulang lagi sekali bersama cikgu. Sedia? P-O-P-O-K-O-K-O-K. Pokok. Mari baca bersama-sama sekali lagi murid-murid. Sedia? P-O-P-O-K-O-K-O-K. Pokok. Okey murid-murid, kita teruskan ejaan perkataan hari ini dengan gambar. Ini ialah seekor haiwan. Apa ini murid-murid? Ya, inilah gambar seekor merak. Mari kita eja perkataan merak murid-murid. Bersedia? M-E-M-E-M-R-A-K-R-A-K. Merak. Sekali lagi murid-murid. M-E-M-R-A-K-R-A-K. Merak. Kita ulang lagi sekali murid-murid. Sedia? M-E-M-R-A-K-R-A-K. Merak. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan perkataan seterusnya iaitu datuk. Okey murid-murid, sedia untuk mengeja perkataan datuk. Sedia? D-A-T-U-K-T-O-K. Datuk. Sedia murid-murid? Ulang lagi sekali bersama-sama dengan cikgu. Sedia? D-A-T-U-K-T-O-K. Datuk. Mari kita baca lagi sekali murid-murid. Sedia? D-A-T-U-K-T-O-K. Datuk. Okey murid-murid, kita teruskan. Ini ialah gambar seekor lebah. Okey murid-murid, mari kita eja perkataan lebah. L-E-L-E-B-A-H.
B-A-H, bah. Le, bah. Mari ulang sama-sama dengan cikgu. L-E, le, B-A-H, bah. Le, bah. Okey, murid-murid, kita lihat gambar yang terakhir dan perkataan yang terakhir. Oh ya, terima kasih dan jumpa lagi. Baiklah, murid-murid. Setelah murid-murid selesai membaca perkataan, murid-murid boleh teruskan dengan menyelesaikan kuis interaktif online yang akan cikgu beri nanti dan menyelesaikan tugasan di dalam modul latihan. Baiklah, murid-murid. Sampai jumpa lagi. Cikgu sayang semua. Bye. Assalamualaikum.